Dato' Mahathir cabar kemukakan bukti. Wow. Dato' Mahathir Muhammad, bekas Perdana Menteri Dato' Mahathir, mencabar pihak yang berkenaan untuk mengemukakan bukti yang membawa cerita, tidak perlu membawa cerita lain. Bagaimanapun, beliau terus menerusi hantaran aplikasi X tidak mengatakan dengan jelas uh, perkara tersebut. Dia kata, tuduhan membuat tuduhan mudah tetapi tuduhan tanpa bukti tidak boleh diterima. Mudah, sang, uh, mudah sungguh mendakwa si polan-si polan kaya kerana curi duit. Tetapi bukti tidak dapat ditunjukkan. Berbulan-bulan, bahkan bertahun-tahun berlalu. Berkali-kali dihadap ke mahkamah, tetapi masih lagi tidak ditunjuk. Tuduhan dibuat terus, konon ada pihak sembunyi bukti. Yang dikatakan tolong menyembunyikan bukti, diugut, ditekan. Tetapi nak bo uh, nak bohong pun perlu tunjuk bukti. Tak ada bukti, pembohongan pun tak dapat diterima. Ha, ini uh, berita apa dia punya uh, ucap apa? apa yang dituduh dekat X lah. Alright. So, dia kata nak tunjukkan bukti. Okay. So, apa yang perlu ditunjukkan sebenarnya? Bukti apa? Right. Apa yang berlaku adalah Tun Mahathir, anak dia, dua anak dia sekarang ini disiasat di bawah Akta ISPRM. Di mana mereka, bukan disiasat, tapi mereka dikendaki untuk declare asset. Mengistiharkan harta mereka. Now, interestingly, harta itu daripada awal-awal Datuk uh, Tun Mahathir menjadi Perdana Menteri. Dia tak perlu semua harta atau majoriti satu pun cukup sangkut Mahathir ke dalam, anak-anak dia pun boleh ke dalam tuan-tuan. Sangkut bagaimana? Sangkutnya mudah saja. Akta SPRM ini, kalau sekiranya dia mendapat projek ataupun uh, laba hasil kerana ayahnya mempengaruhi projek tersebut. Enough. Perkara itu berlaku, sangkut. So, dia kata tunjukkan bukti. Jawapan kita mudah. Bukti itu akan ditunjukkan di mahkamah keperluan menunjukkan bukti itu akan ada dekat mahkamah. Cuma bagaimana bagaimana itu dia ada prosedur dia. Dia ada langkah dia. Dia ada cara dia. Dan dia ada masa yang diperlukan. Mahathir tahu benda ni. Tetapi dia masih nak bermain persepsi dan dia tahu dia akan guna apa orang kata gunakan kesempatan ini untuk cuba divertkan isu. Saya kata benda-benda macam ni sebenarnya kerajaan kita tak highlightkan kan? terutama dia ada dua sekarang ni Mahathir hadapi eh. Satu anak-anak dia kena kedua saman sivil dia menyaman datuk sri anwar ibrahim kerana datuk sri anwar kata 22 tahun 22 bulan beliau menjadi perdana menteri kayakan anak kayakan isteri Okay. so datuk sri anwar ibrahim pun disaman right so di dalam affidavit eh, datuk sri anwar ibrahim di dalam uh, jawapan balas datuk sri anwar ibrahim atau pembelaan datuk sri anwar ibrahim datuk sri anwar ibrahim telah menunjukkan beberapa bukti bahawa anak dia mendapat projek petronas sewaktu dia menjadi Perdana Menteri tahun 22 bulan dan sebagai Perdana Menteri dia juga adalah pengurusi kepada Petronas. Dia ada beberapa bukti yang ditunjukkan dan perkara itu nanti akan dibawakan ke mahkamah. Okey, untuk defamation ni tuan-tuan, untuk saman fitnah, saman fitnah ni dia mudah saja. Mahdi Saman Anwar kata Anwar membuat fitnah di atas kenyataan 22 tahun 22 bulan. Apa yang Datuk Seri Anwar perlu lakukan adalah membuktikan bahawa perkara itu bukan fitnah. Kenyataan tadi itu bukan fitnah. Iaitu dengan mengemukakan bukti. Now, katalah Datuk Seri Anwar berjaya tak berjaya mengemukakan bukti, so mungkin dia kena bayarlah berapa juta, berapa juta, kot river, berapa tu ke, saman. Tetapi, what if kalau dia berjaya buktikan? Itu satu persoalan. So, kalau dia berjaya buktikan is, bolehkah dijadikan bukti di dalam mahkamah jenayah? Ya. Yeah. Dan kalau dia berjaya buktikan yang damage bukan lagi Tun Mahathir tuan-tuan, yang damage anak-anak dia. So saya in, tertarik juga kenapa Mahathir berani main isu ini. Padahal kalau Anwar nak pergi Korea, eh dia Perdana Menteri merangkap Menteri Keuangan. Dia adalah pengurusi Petronas sekarang ini. Dia juga Menteri Keuangan sekarang ini semua dokumen-dokumen yang dia perlukan untuk membuktikan ada di telunjuk jari dia saja. Kenapa Mahathir begitu confident? Jadi saya nampak masa, sebab ucapan Datuk Seri Anwar 22 tahun 22 an saya ada. Saya duduk di depan Datuk Seri Anwar Ibrahim waktu dia berucap, bagi, beliau berucap. Masa dia cik, cakap tu, saya dalam hati saya kata, Uish, berani Datuk Seri ni. Boleh kena saman ni. betul kena saman. Dan saya percaya ini taktik tuan-tuan. Taktik Datuk Seri Anwar Ibrahim ni. Dia fikir, okey lah. Mahathir ni dia licik dia. Licik Mahathir ni kita susah nak buktikan yang dia korab. Memang kita susah nak buktikan. Dan itu kelebihan Mahathir lah. Kita susah nak buktikan dia ambil duit sebagainya. Kita tahu modus operandi dia sama ada cakap verbal ataupun call. Dia tak ada bertulis, tak ada written, tak ada written evidence. Dia tak macam seorang tu duit masuk account sendiri. Tak, dia tak bukan macam tu. Tetapi, dia ada satu benda yang Mahathir ada kelemahan Istimewa Semua orang ada kelemahan Kelemahan Mahathir dia ada ego yang terlalu tinggi Dan ego dia, dia takkan boleh jadi salah Jadi Anwar cabar dengan buat ucapan itu Pong Masuk perangkap Ah! Cantik So bila dia dah masuk perangkap Tonton agak Dan dalam masa yang sama um, Untuk kuala kubur baru juga Azmin menuduh DAP playing dirty money politics in Kuala Kubu Baru. Uh, Azmin Ali telah menuduh, uh, accuse DAP of playing dirty money politics in Kuala Kubu Baru and beat the upcoming by election on May 11th. This came after Housing and Local Government Minister Nga Komeng announced an allocation of 5.21 million for Hulu Selangor resident, including projects at KKB. Pathetic, DAP is practicing dirty money politics to secure vote, Azmin told Malaysia Kini. The Bersatu Leaders then urged KKB voters to punish Pakatan Harapan at the ballot box. Earlier today, Bernama reported that Nga said 5.21 million will be given to upgrade public infrastructure facilities under the supervision of Hulu Selangor Municipal and Chinese New Village Project. The minister said the allocation include 14 project worth 4.82 million to be implemented by the local councils and the village community management councils MPKK. Of the amount, 4.16 million is channeled through MPHS, while 664,000 is allocated to MPKK in Hulu Selangor. Uh, ngasih tu sentuhan kasih. Hypocrisy not reformasi. Commenting on the matter, bersatu youth leader, Wan Ahmad Faizal uh, call Nga move hypocritical. The behavior of handing out election goodies was the same issue DAP had opposed during the BN administration. What kind of reform is this? This is usually hypocrisy, not reform. The Machang said. Uh, okay, DKKB, okay, kita tahulah berlaku sebagainya. Tuan-tuan <tentang> ni nak cerita, eh? Uh, dulu pun dia orang buat juga. Kan? Sangat sembang lah. Dulu pun dia buat juga. Tapi, uh, menarik pada kuala kubu baru ni, tuan Ketakutan dia orang ni kenapa? Kenapa tiba-tiba yang komen sekarang ni adalah daripada parti bersatu? Saya tak nampak lagi lah komen daripada parti pas PAS sebab kemungkinan besar yang akan bertanding kat situ adalah Perpadu Bersatu. Bersatu akan meletakkan calon, mungkin dipersetujui. That is that itu kemungkinan besar. And that is why kenapa uh, di dalam PN sekarang ini, dia trying to get uh, apa orang kata voters daripada non-melis juga. Bersatu dilihat lebih uh, lembut dan dan lunak berbanding dengan PAS. Kan uh, dan kalau bawa PAS nanti masalah. Kan masalah. Okey. Kan, kenapa masalah tuan-tuan? Uh, so, untuk mengelakkan permasalahan itu tidak berlaku. Perasan tak berapa ni, PAS mengatakan mereka tak pergi undi, uh, sorry, tak pergi boycott, uh, what do you call that? Tak pergi boycott KKMAT. Hari ini keluar kenyataan, Zuhdi. Zuhdi ajak pemimpin Islam bersatu hadapi kesan solidariti Malaysia pada Palestin. Seorang ahli jatuhan kuasa PAS Pusat menggesa pemimpin Islam negara ini menjadikan isu pembelaan terhadap Palestin sebagai titik pertemuan untuk cari duduk semeja dan berdiri sepentas mencari persamaan. Kata Muhammad Zuhdi, kemudian yang berlaku Timur Tengah memerlukan mereka bersama-sama menungkah cabaran getir bersama-sama. Baik. Baik. Nampak gayanya macam PAS sekarang ini dah mula macam saya sebut malam dua malam lepas eh. Mereka dah mula menuju ke arah nak dia ada dua grup, saya kata, dalam PAS ni. Satu grup ulama, satu grup profesional. Atau senang cerita, satu grup samsuri, satu grup selain samsuri. <laughs> Dan grup selain samsuri ni melihat bahawa keperluan PAS bersama dengan kerajaan sekarang antara sebabnya adalah kerajaan serius dalam menangani 855. RUU, uh, sorry, uh, Akta 355. Akta 355, RU355, kerajaan serius dalam nak nak membetulkan RU355. Sebab itu yang buat komen tentang RU355 itu adalah Wan Faizal. Berdosa tak buat dia kata. Kan pasal tak itu eh. So sekarang ni PAS sudah mula menuju ke arah itu. Now, tuan-tuan, don't be surprised, jangan terkejut eh. Sekarang ini the only lock yang menjadi penghalang, saya tak kata Samsuri per se, tetapi tim dia. Yang menghalang berlaku Apa kata Pertemuan dan juga Persamaan ini Don't be surprised Kalau sekiranya PAS pula Juga akan mengatakan Mungkin Bersetuju untuk Bersama dengan Kerajaan Perpaduan You never know Politik is very interesting Tuan-tuan Very interesting Um, Saya tak nak komen pasal isu affidavit semalam eh. sebab bagi saya um, jelas eh affidavit semalam yang dikemukakan oleh Zahid sebenarnya affidavit tersebut menurut Zafrul perlu dibetulkan dan dia masih bersifat cakap dengar. okay Baik. SKM ambil keterangan Cikgu Bad, Salim Iskandar dan Papa Gomo Suranjaya Komunikasi Merakam percakapan tiga pemilik akaun media sosial Bagi membantu siasatan satu kes Yang dipercayai melanggar peruntukan di bawah akta komunikasi Dalam kenyataan hari ini SKM memalukan rakaman percakapan Cikgu Bad uh, Muhammad Salim Dan juga eh, dibuat di Ibu Pejabat SKM di Cyberjaya Selangor Menurut SKMM Rakaman percakapan Wan Muhammad Azri Papa Gomo dilakukan di balai polis tapak Penyebaran kandungan tidak benar dengan niat mengganggu pihak lain Melanggar peruntukan di bawah akta komunikasi Setelah selesai siasatan, kertas siasatan akan diserahkan kepada Jabatan Peguam Negara untuk arahan lanjut. SKM turut memaklumkan pegawai penyiasat telah menyita telefon bimbit milik ketiga-tiga individu tersebut. Nak cerita, Salim dan juga uh, Salim dan Cikgu Gubat kata telefon dia tertinggal kat rumah. Ah, pegawai polis tak ada. Tinggal kat rumah, jom kita balik rumah pergi ambil. <laughs> Mereka akan didakwa berkemungkinan besar akan didakwa Arti Papa Gomor dah ada satu kes sangkut Arti Papa Gomor, Encik Gubat Bukan sangkut, still going on Mereka ketiga-tiganya akan didakwa Atas kes apa tuan-tuan? Atas kes mereka mengatakan Datuk Seri Anwar ada HIV Siapa yang sebarkan itu Cepat-cepat minta maafkan Datuk Seri Anwar Ibrahim Itu adalah fitnah Dan sekarang ini mereka telah disiasat dan akan didakwa menyebarkan fahaman jelek tersebut Dan sesiapa juga selain mereka bertiga ni Boleh dikenakan tindakan yang sama Kalau anda menyebarkan perkara yang sama Mengenai perkara itu saya dah jawab Bahawa itu adalah allergic reaction Datuk Seri Anwar Ibrahim Dan memang siapa yang bersama dengan beliau tahu Dia ada allergic reaction to certain-certain certain medication Siapa bersama beliau tahu perkara tersebut Dan untuk HIV tak ada macam tu bengkak dia bang itu nampak sangat kau membongak. Sebab kata orang Negeri Sembilan kan, ya? membongak. Nak menipu tu agak-agak lah. Tapi apa yang saya boleh nampak, kalau saya nak kesan yang antara tiga orang ni, salah seorang daripada tiga tu, mungkin kalau tak kencing manis pun, dah ke arah kencing manis dah. Mungkin dah teruk dah nampak. Saya tengok-tengok dia punya fizikal tu, dah macam ke arah kencing manis tu. Mungkin dah ada dah pun. So, saya sarankan, mereka pergilah buat medical check-up sebelum kaki kena potong. <laughs> kan, lebih baik kena kencing manis daripada kencing dia punya pengikut okey